Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tiada tahanan rumah, tetapi rumah boleh menjadi penjara. Rujukan boleh dibuat kepada Seksyen 2 Akta Penjara 1995 dan Seksyen Akta yang berkaitan, iaitu Undang-Undang untuk Menyatukan dan Memindah Undang-Undang Berkaitan Penjara Banduan dan Perkara Berkaitan. Seksyen 2 mentarifkan penjara sebagai mana-mana rumah, bangunan, kepungan atau tempat atau mana-mana bahagiannya yang diisytiharkan sebagai penjara di bawah Seksyen 3 dan hendaklah termasuk kawasan dan bangunan di dalam kepungan penjara dan juga kawasan udara atau kawasan lain atau bangunan kepunyaan atau dilampirkan padanya dan digunakan oleh banduan. Seksyen 3 memberi kuasa kepada menteri melalui pemberitahuan dalam warta untuk mengisytiharkan mana-mana rumah, bangunan, kepungan atau tempat atau mana-mana bahagiannya sebagai penjara bagi maksud akta ini bagi pemenjaraan atau penahanan orang yang berada dalam tahanan secara sah dan boleh dengan cara yang sama mengisytiharkan bahwa mana-mana penjara sedemikian hendaklah terhenti menjadi penjara bagi maksud akta ini. Pengisytiharan pertama di bawah Seksyen 3 adalah pada tahun 1998 berkenaan dengan kawasan di Lot 868, Mukim Kamunting, daerah Larut Matang Perak yang telah ditetapkan sebagai penjara Kamunting. Sejak itu terdapat beberapa pengisytiharan antara lain pada tahun 2000, Penjara Pudu, 2002, Penjara Kajang, dan 2002, Depot Tahanan Pendatang Tanpa Izin di Tanah Merah, Kelantan. Seksyen 4 membuat peruntukan bagi penjara sementara di sinilah nampaknya kepada Pesuruhjaya General Penjara. Bahawa bilangan banduan dalam penjara adalah lebih besar daripada yang boleh disimpan dengan munasabah di dalam penjara dan bahawa adalah tidak mudah untuk memindahkan lebih bilangan itu ke penjara lain. Atau bahawa oleh sebab wabak dalam penjara sesuatu penyakit atau atas apa-apa sebab lain yang menyebabkan perlu menyediakan tempat perlindungan sementara dan jagaan selamat bagi mana-mana banduan. CGP boleh dengan kelulusan menteri mengarahkan menulis untuk perlindungan dan jagaan selamat di penjara sementara begitu ramai banduan yang tidak boleh disimpan dengan mudah atau selamat di dalam penjara. Jadi, jika seseorang ingin menjalani tahanan rumah sebagai hukuman, yang pada masa ini tidak diperuntukkan di bawah undang-undang, rumah yang ditetapkan mesti diisytiharkan sebagai penjara terlebih dahulu.